Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa dengan saya pula dalam pet wala santan masa yang sikat, iaitu satu hari satu khabar-khabar. Khabar marah iaitu pihak Israel, pihak Yahud bergaduh peperangan 5 hari. Sebab apa dia bergaduh tu? Sebab pihak sokongnya pihak Palestin ni banyak. Pihak jire-jire Palestin, pakat sokong Palestin banyak, hatta jatuh, hatta semua alat semua tu banyaklah masalah ni. Pihak Yahud saat ni, dia bergaduh. Nak bergaduh perih boleh 5 hari. Di segi kita berasa lagu mana, dia istihar perakat. Baik kata dia nak bergaduh perih boleh 5 hari. Perangai Yahud, kita memanglah kita tahu kata dia perangai mipu. Kita takut dia oyak kata nak bergaduh perih 5 hari. Tetapi 5 hari tu, dia ada perang. Takut dia oyak kata dia bergaduh perang 5 hari nak wifak ni galik kagana, nak wifak ni duduk bebas kagana. Boleh jadi belakang. Nak yakta Yahud ni liar banyak. Berbahau panah. Nak yakta liar banyak, bahau panah. Liar banyak, bahau panah. Dia cidik dia. Ya memanglah Pak Yahud ni tohewi bijak, tohewi cidik dia. Nipu pun duduk dia belakang. Boleh jadi dia bergaduh semua. Boleh jadi dia bergaduh tak semua. Di segi istihar dia kata dia nak bergaduh perih 5 hari. Nak bergaduh. Pihak Palestin lah ni bolehlah nak lepas tua pakan. Sebab dulu apabila pihak Palestin lepas tua pakan, pihak Yahud mari perih, mari hatabong, hatagapa, wakwek tu pakan tu tinggal dunia. Nak yata jahat sungguh. Nak yata karut sungguh pihak Yahud ni. Apabila kita hatta terpakan, dia mai bun, dia mari hatta bang, hatta gapa mari. Dia conti mari. Nak yata, tak pernah waksa mana pihak Yahud ni. Dia perangai dia lagu tu. Perangai dia, bahang perangai dia karut sungguh. Apabila demo tu, bukan cahaya super dengan dia tu, kuamkit dia tu. Tak cahaya super dengan dia tu, dia kata orang ni super binatang. Tengok perangai dia. Apabila bukan super dengan dia tu, dia kata fuck ni binatang. Ikut nak buat lagu mana. Pihak tu pakan hak you, hak Yahud tu, higa tu, nyanyo lah. Pihak fuck ni kena buat super binatang lah. Apabila tu pakan hak pihak Yahud higa. Fuck Yahudi saat ni tu, higa tu. Buat super binatang. Kalau hak perempuan, wak kena jauh perempuan. Ke budak, wak kena jauh budak. Orang tua, wak kena jauh orang tua. Nak ia atau perangnya buat Yahud. Lebih karuk. Tu kita tahu kata Yahud ni ngaruk bahan duduk dia belakang. Masalah ni dia istihar, dia perkat kata nak beradu perih 5 hari. Kita nanti tengoklah 5 hari nak berlaku ke, nak senyap super dia. Tu hari ni saya pun sahabat hari ni saja. Kalau ada silap salah, kalau ada setuh dengan rima, saya minta maaf. Hari ini, saya minta hunur diri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.